السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدنا مسعود سيدي بني وجاب سيدي تقوليني اوكي راح كيس كتاب اوكي سيدنا مسعود بني وجاب سيدي انا دي ازمي دنيشا la tukar baju. Ya kakak, dia nak pergi naik je. Nak mandi. Ya, aku kena makan. Mana boleh makan dalam jar. Ambil air. Jom, cepat. Ini air bancut. Sabar nak tukar batu. Makan sikit. Ini ni dah jadi. Wah, bestnya. Akak pun nak tukar lah baju. Ni baju mandi lah. Sekejap, akak nak tukar baju. Tangga. Jom kita mandi. Malam-malam pun boleh mandi. Sebab ada air pancut best. Rumah saya. Semua ada tak? Mestilah tak ada kan? Macam mana? Kamu lemah lah. Apa tu? Nak, jom kita loncat sama-sama. Satu, dua, tiga. Murah je. Ha.
Mandi boleh, mana mandi? Mandi kolam. Okey. Thank you.
Kakak itu. Kakak tengah mandi, Kak. Kakak ikut adik. Kakak dah selesai. Alah, kita betul lah. Macam mana? Banyak tangga ni. Sini. Adik. Jom kita pergi tandas. Tandas. Okey, yang ni nama Palestin. Adik saya yang buat. Nama dia Azuri. Cantik tak rumah dia? Rumah Palestin. Tekan barang tu, tekan barang. Tekan aku. Okay. Ni ada pisau. Kita ada pisau. Kita makan pisau tau. Buka pintu. Inilah, sinilah. Mana? Kenapa pecah kau pintu? Sorry. Dah jom. Sorry tau adik. Okey. Jom kita pergi tempat tadi, jom. Eh, ada kolam kecil lah, jom. Kolam kecil, jom. Bye. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kakak, kakak. Ya, saya nak pergi ke dalam kecil je. Kakak, okey. Kita duduk sama-sama. Satu, dua, tiga. Bye-bye. Bye-bye. Okey, bye.